Good morning guys. Hari ni hari raya kedua. Yes, yes. Second pun boleh. Hari ni second Syawal. And masa sekarang menunjukkan 4:30 pagi. Yeah, it's very early in the morning. And I'm on duty today. And I will be vlogging to you guys about raya on board the aircraft. So macam mana agaknya celebration raya kru dia kat atas kapal. So kalau nak tahu, jom tengok, okay? By the way, kalau korang dengar suara serak-serak sikit ni apa semua, sebab hari ni I'm not really feeling well. Tak tahu lepas raya mungkin makan banyak sangat. So mungkin sebab itulah faktor-faktor jatuh sakit. So jom tengok vlog tentang raya dalam kapal. Ha, malam raya hari tu sempat jugalah masak rendang untuk kali pertama. Ha, sebab my mom ada dekat my rental house, so dia ajar cara buat rendang. So ada lemang, ada nasi empit. Ha, lemang tu belilah tak, sebab tak ada masa nak buat sendiri. And terpaksa bawa pisau plastik sebab nak potong nasi empit tu. Tapi tak tahulah security lepas ke tak. Hopefully lepas lah eh. Macam inilah lumrah seorang cabin crew. Kalau kerja pagi tu memang kena keluar awal pagi lah, dalam pukul 3 pagi, pukul 2 pagi. So kena keluar rumah dah. So right now I'm on my way to TBS, but I'll be taking bus from TBS to KLIA. Okay, sampai dah dekat TBS, so saya kena naik bus pergi KLIA 2. So tak tahulah TBS ni hari ni penuh ke ataupun kurang orang sebab raya kedua kan. Ha, ni pun pakai baju baju raya. Dapat cuti raya ke tak? Tak rasa. Kesian ni tak dapat cuti raya. Sian dia kan. Tak apalah, demi tugas kan. And aku tak faham ni, kakak dengan abang dekat pintu kaca ni asyik bersalam je. Tak penat ke dia berjalan acah-acah nak bersalam kan? Selamat pagi, selamat hari raya. Sorry eh, masuk vlog eh. Cuti raya tak? Tak dapat je kerja ni. Second day ni? So, I don't know what to do. Ha? First day? So, semalam cuti lah. Okey lah tu. Aku baru je. Senyum sikit-sikit. Kena macam tu. Kan, gedik-gedik lagi pagi ni. Ha. Ni guys, diorang, dia kata dia single lagi ni. So kalau siapa-siapa nak bawa dia teman beraya. I pandai masak, I hati. Morning. Ha, dia kata dia single. Ha? Cutilah. Oh, pandang macam tu. Masuk vlog ni. Selamat raya. Selamat raya. Kerja tak? Kerja lah. First day kerja? First day. Oh. Semalam ya. Semalam cuti. Selamat raya. Kecak gila. Selamat raya. First day, second day? First day. Ha? Tu bungkus apa tu? Eh, janganlah dekat gila yang ni. Nak masuk vlog raya. Janganlah masuk. Ucap sikit selamat hari raya. Eh dia ni lagi. Aduh. Ni antara kakak senior kita dekat Asia. Super senior ni tak apa-apa bakso. Ya.
Raya cuti kan? Terasa raya. Tak cuti lah, jawab je kan. Kena bekerja. Tak apa, kita happy. Raya tapi raya pertama cuti kan? Ya, raya pertama cuti. Tapi yang penting tadi dia kata dia nak cuti raya seminggu tau. Yes, barulah raya. Kalau boleh nak seminggu tu. Tetamu banyak tak hari ni dalam kapal? Adalah dekat 400 orang kan? 400 orang? Cik, room open house 400 orang kan? Selamat raya. Selamat hari raya. Okay. Ni kakak cashier Cafe Red Q yang paling happening, paling cun. Ni kita nak bagi cia-cia kat awak ni. Dia ni memang suka cia-cia-cia dengan kita. So kita bagi cia-cia ni. Tahu tak hari semalam raya kita tak pergi sampin pun. Sebab saya tahu di samping saya. Tahu pun. Tak cuti raya. Cik, kita cuti sama balik kampung awak Okay. Ni rumah terbuka kita hari ni. Kita ada 100 lebih tetamu hari ni. Okay, hari ni kerja kat dapur belakang. Kata buat open house kan dalam kapal kan. So, this will be the kitchen untuk kita serve para tetamu yang akan masuk open house hari ni. And this will be my kitchen helper. Budak ni mix Jepun katanya. Tapi tak boleh cakap Jepun. So sekarang tengah tunggu catering untuk sampai untuk bagi stok-stok makanan semua. So kita tunggulah penumpang semua masuk dulu. Ciao. Okay, nampaknya para tetamu dah start masuk. Tetamu semua dah masuk. Ni penyambut tetamu kita ni. Semua penumpang-penumpang ni semua nak balik beraya kan. So service dah habis. Semua dah settle, dah siap. So sekarang ni time nak makan. So kita panaskan dulu makanan. Nampak tu. Ada lemang, ada rendang. Ni apa benda ni? Nasi goreng. Lemang, rendang and nasi empit. Kapal ni tak ada pinggan. Tak ada apa lagi. Tak ada mangkuk. So kita kena kreatif sikit. Ibarat kata Asia, kita kena resourceful. So ada cara nak buat pinggan. So kalau nak tengok macam mana cara nak buat pinggan, tengok eh. Plastik kan? Plastik. Kita pakai pada kita ambil tray ni. Gulung ke luar. So makanan tu kita letak kat atas. Jadilah pinggan. So yang ini nasib baik tadi tak kena rampas dengan F-Sack, tak kena rampas dengan airport security. Boleh bawa lah tapi kena make sure kat hujung ni bulat lah. Kalau tajam, rokok pun banyak. Terus boleh apa? Tak lepas! Nanti boleh cucuk dulu. Ini bos kita orang. Airport. Oh.
calon menantu anak. Eh, calon menantu mak awak. Dia nak try. Okay ke tak? Tak. Nah, inilah rendang yang saya masak sendiri ya. Kau suka kau eh? Ni orang pula berair kat depan. Dia orang kena jaga ke dapur depan. Tak makan lagi. Cih, tak makan lagi. Mulut tak ada kicap tau nampak. Gigit gigi celah gigi. Dia mati-mati dia cakap dia tak makan eh. Rendang, ketupat, lemang dalam perut je. So, macam mana rendang saya masak? Sedap tak? Ni masak sendiri tau. Baru first time belajar masak. Sedap. Ayam lah. Kenapa nampak macam daging ke apa? Ayam ni ayam kongkis. Ha? Ayam kongkis. Tak tahu ayam ke daging. Ayam kongkis. Korang yang confused, bukannya ayam yang confused. So dekat ayam belakang ayam ini je lah. Entah, ayam sajat kot. Okay, so basically macam tu lah. Celebrator. Aku rasa tersasul daripada pergi tadi tau. So macam itulah sambutan kita orang hari raya dalam kapal. Simple tapi kita orang celebrate ala-ala macam satu family. Walaupun tak meriah macam korang, boleh makan macam-macam, tapi okeylah, rasa jugalah suasana raya tu kan. So nak buat macam mana? Sebab tugas, sebab nak kena kerja, so terpaksa. Okay, so anyway, komen kat bawah bagi tahu apa pendapat korang tentang celebration raya kita orang dalam kapal. Sebab nak tahu juga pendapat-pendapat korang yang kat luar sana. Nak juga interframe. So pada yang belum subscribe, jangan lupa subscribe. Dan kalau yang dah subscribe, jangan lupa like. Okay. Eh, mana Anis? Anis, apa penyuruh kata? Yang tu tinggi pula. Yang terlebih tinggi Anis. So akhirnya kita survive flight raya kedua. So any ucapan? Ada. Cakaplah. Oh, selamat raya. Selamat raya, Mak Jabatin. Jangan lupa follow saya dekat Instagram ke. Tak ada Instagram lah. Okey, tak ada Instagram. I low profile. Saya kepada semua warga Malaysia yang bekerja pada hari ini juga, cakap selamat hari raya, bekerjalah dengan elok, macam timan. Follow okay. Instagram. Ya, selamat raya. Bye bye. Itu je. Jom. Okay, dan balik habis.